Okey, hari ni geng Helebele nak pergi tengok bulah pedu tu. Dia kata, eh kering ke tak? Kita pergi tengok lah. Geng Helebele dah 2-3 orang putih kereta lagi di belakang geng Helebele. Hari ni kita naik kereta lah sebab anak-anak pun tak sekolah. Kita tak boleh rek motor lah. Dan pekat ni ikut. Ada resort Tasik Pedu. Walaupun resort dah tak ada, tinggal tapak resort je. Ni kawasan resort lah ni. Dulu sini ni ada resort daripada Pongah lah. Kita tengok air kering. Air Tasik Pedu kering. Fenomena tahunan lah ni. Cuma teruk dengan tak teruk je. Tahun ni baik rasa teruk juga ni. Tidak sini ni semua air ni. Batu-batu ni semua kering. Ni kulit mana? Kulit kulit lokan eh. Sudah dipenuh kulit lokan. Nanti panas. Bila air kering, lepas tu dia tak ada lagi sana lah. Di tempat air mati. Ya. Ketua kantor geng Helebele. Ucapan sikit ketua kantor. Ketua kontok ke kantor lah. Kata air kering tu keadaan dia macam ni lah. Okey. Ni buat terang naik tapak tu. Biar nampak jelas sikit. Thank you.